Okey, kita sambung Oh, ada call lah Okay, tadi. Kita lihat pada ni saya dah pula. Ni saya dah explain ke tadi? Doktor freeze. Oh, okey, sorry. Saya belum present. Explain untuk 9.8 ni. Betul. 9.8 ni contoh kan? Contoh kan? Yang slide tadi saya dah habis kan? Dah. Okey, kita pergi bincang contoh je. Okey, boleh cepat. Okey, tengok kat sini. Okay, gas turbine with reheating and intercooling. Jadi, ideal gas turbine with, ini soalan dia. Ideal gas turbine with 2 stages of compression and 2 stages of expansion has an overall pressure ratio of 8. Air enters each stage of the compressor at 300 Kelvin and each stage of the turbine at 1300 Kelvin. So determine the backwork ratio and the thermal efficiency of this gas turbine cycle, assuming A, no regenerators, B, an ideal regenerator with 100% effectiveness. So compare the result with those obtained in example 9-5. So ini adalah two stage gas turbine. Okay, two stage gas turbine. Jadi compression, two stage compression, maknanya daripada kita akan nampak keluk yang sebeginilah. Ada 2 kali compress kan. Lepas tu two stage expansion pun ada 2 kali expansion. So maknanya ada 2 compressor, ada 2 dan akan ada 2 besarkan sikit. Boleh. Tak nampak. Okey. Ada 2 ada 2 kelok untuk expansion. So mana akan ada 2 turbine lah. Jadi TS diagram untuk ideal gas turbine. Jadi macam biasa, soalan biasa dia jarang bagi TS diagram ni. Awak kena lakar sendiri. That's why kena mahir untuk lakar. Okey. Yang pertama, yang kedua, yang untuk gas turbine ni yang ini pun biasa dia tak bagi. Okey, that's why kena ingat. Okey, kena ingat yang ni supaya kita boleh matchingkan dengan dia punya TS diagram. Kan? Yang ini. Maknanya yang masuk kompresor 1, keluar 2, intercooler 3, 4, semua ni tak bagi ni. Okay. Pressure ratio 8. Air enters each stage of compressor at 300 Kelvin. Maknanya suhu pada titik 1 dan titik 3 ni sama. Maknanya udara yang masuk ke kompresor tu, kenapa dia boleh sama? Sebab dia ada intercooling. Ada intercooling. Okay. Kalau kita lihat kat sini, dia dah ada intercooling. Jadi yang masuk kompresor, keluar ni suhu meningkat. Tapi bila masuk intercooling, suhu udara tu akan turun semula sama yang seperti masuk. Tu yang kita akan dapati, dia akan dapat paras tu sama. Sama level. Okey. Itu juga dengan untuk turbine. So turbine, kalau kita lihat ni, bila berlaku expansion, lepas tu dia akan panaskan semula. So, bila panaskan semula tu, dia akan masuk apa yang dipanggil sebagai reheater. Panaskan, bila panaskan, kembali pada suhu asal, macam asal tadi. Yang naik panaskan sehingga sampai suhu 8. That's why titik dua-dua ni adalah sama. Okay, itulah sebabnya dia sama, 1300 Kelvin. Okay. So, jadi kita kira backwork ratio and thermal efficiency of this gas turbine cycle.
kita assume tanpa regenerators. Regenerators yang mana? Yang ini yang regenerators. Yang pertama, assume tanpa ada regenerator. Yang kedua, ideal regenerator. Ada dengan 100% effectiveness. Okay. Jadi untuk two-stage compression and expansion, the work input is minimized and the work output is maximized. Okay. When both stages of the compressor and the turbines have the same pressure ratio. Jadi kita macam mana datang ni sebab ni dia cakap overall 2 stages of expansion, 2 stages of compression, overall pressure ratio of 8. Maknanya keseluruhan pressure ratio dia adalah 8. Jadi nisbah dia adalah P2 over P1 sama dengan P4. P2 mana? P2 adalah di sini. P2 sebenarnya pressure ratio kat sini. P2 over P1. P1 kat sini. Nisbah dia sama dengan P4 over P3. Sama dengan set punca kuasa 2, 8. Dan punca kuasa 2 dia ada 2 stage. Okey. Sama juga dengan P6 over P7. P6 di sini, P6, P7 sama dengan P8 over P9 ni pressure ratio. Sama dengan set 8, punca kuasa 2, 8 sama dengan 2.83. Jadi kita dah ada pressure ratio untuk kedua-dua nilai tersebut. Yang kedua, so air enters each stage. Jadi udara masuk setiap stage ni pada suhu yang sama. Okey. Dan setiap stage ni adalah ada isentropic efficiency sebanyak 100%. Maknanya okey. Jadi suhu and enthalpy of the air. Jadi suhu ni of the air kita boleh gunakan. Jadi maksud dia macam ni, suhu dan enthalpy of the, udara pada setiap keluaran kompresor will be the same, adalah sama. Maksudnya suhu dan enthalpy dia adalah sama. Nampak ni keluaran ni. Keluar daripada kompresor, okay, adalah sama. Jadi similar argument kita boleh guna untuk turbine. Jadi yang keluarnya adalah sama. Okay, sebab apa? Sebab isentropic efficiency adalah 100%. Okay. Oleh itu pada inlet T1 ni sama dengan T3. H1 sama dengan H3. So T2 sama dengan T4. Sini sama level. T6 sama dengan T8. T7 sama dengan T9. Begitulah nilai enthalpy dia. So under these conditions, the work input to each stage of the compressor will be the same. And so will the work output from each stage of the turbine. Jadi work input sama, work output from each stage of the turbine pun sama. So in the absence of maknanya tanpa kehadiran regeneration, back work ratio and thermal efficiency, kita boleh gunakan data daripada table A17. Table A17 iaitu T1 sama dengan 300 Kelvin, T1 adalah berapa. Jadi nilai ni sebenarnya kita kena buka. Kita pergi pada table A17. So table A17 adalah ideal gas properties of air. So tadi suhu dia adalah berapa? 300 Kelvin. So 300 Kelvin ni adalah nilai H dia. Ini adalah nilai PR dia. Okey. So H dia adalah 300.19. PR dia 1.386. Ambil pada table tadi T1. Okey, bila dah dapat T1, kita tahu PR1. Nak cari PR2 pula adalah PR2 over bagi PR1 sama dengan P2 over P1. Sebab pressure ratio dia tadi, pressure ratio tadi pergi pusat 8 kan. So ini kita gerakkan ke kanan. So kita dapat pusat 8 kali dengan 1.386. Mana datang PR1 ni kepada table. Ini nilai dia. So kita kali dapat 3.92. So dari 3.92 ni kita akan dapat T2 403.3. So mana datang T2 daripada T2 ni? Sebab daripada PR ni kita kena interpolate. Apa tadi? 3.92. So 3.92 PR dia, kita tengok sekarang kat mana?
3.92. 3.92 antara ni lah. 390 dengan 400. So 392. Okay, kita dah banyak kali buat sebelum ni terpulit. Jadi saya harap awak boleh praktis je lah. Ni nilai dia. 392. 3.92. Sorry. 3.92 antara ni lah 400 dengan 410. 3.92. Okay. Berapa? 392. Nampak antara ni kan? So kita interpolate. Saya dah tunjukkan detail. Lepas tu kita akan dapati nilai T2 adalah 403.3. Betul kan? In between ni kan? Mana betul lah. Right? Daripada T2. Lepas tu kita daripada interpolate juga. Sebab ni tu bagi interpolate dia H400 kan. Ni 400.98. Ni H. Tapi kat sini 401. So bila kita interpolate, tu kita akan dapat nilai dia adalah 404.31. Okay. Untuk jadi kita dapat untuk T1 dah dapat, T2 dah dapat. Okey, apa lagi kita nak? T1 dapat, T2 dapat. Lepas tu T3, T4 nak cari tak? Tak payah. Sebab apa? Sama je dia punya nilai. So sekarang kita nak cari yang apa dipanggil sebagai T8 ni ada nilai tak? T8 kita tahu nilai dia 1300 Kelvin. Okay, tak ada masalah. So T8 ni so kita pakai T6. So T6 telah diberi 1300 Kelvin. So 1300 Kelvin berapa nilai H dia? So kita pergi kat sini 1300 Kelvin. Nilai H dia adalah sini 1395.97. Ni 1395.97. Okey. Lepas tu PR6 dia adalah 330.9. Nampak ni? 0.9. Okey. Jadi PR7 over PR6 sama P7 over P6. Jadi kita gunakan pressure ratio ni. Tapi kita terbalik kan. Instead of PR7 over PR6, PR6 kan patut PR6 per P7. Macam ni kan. P6 per P7 sama dengan set 8. So kalau kita terbalikkan P7 over P6 dia akan dapat 1 per set 8. Itu datangnya. Dapat dia 1 bagi set 8. Kenapa dia terbalikkan? Sebab kita sebenarnya nak cari nilai 7 ni. PR7. Sebab 6 kita dah tahu. T6 kita tahu apa. Dia cari 7 ni. Jadi kita cari PR7. Kita selesaikan gunakan pressure ratio ni. Kita dapati 1 over set 8. PR6 ni adalah 330.9. Dapat nilai dia adalah 117.0. So ni adalah nilai 117.0. Kita cari kat sini 117.0. 117.0. Maknanya antara 1000 ni kat sini nampak dia. Antara 1000 dengan 1020. 117.0. Jadi kita interpolate. Jadi interpolate ni kita akan dapat nilai suhu. Kita akan dapat nilai H. Jadi kita dapati nilai suhu adalah 1006.4. Betul tak? 1006. Betul lah in between ni antara kedua ni. Okay. Lepas tu H7 1053.33. H7 1053. Betul lah 1053 antara ni. Okay. So tak salah kira. Okay. Kita dah dapat T7. Kita dapat juga H7. Bila dah selesai dapat PR7 tu, and then bila kita dah dapat dah ke titik-titik apa 1 2 kita dah dapat, 6 7 dah dapat, 8 9 ni kita tak payah cari dah. Sebab apa? Sebab suhu dia sama je. Suhu tu sama. Okey. Jadi untuk suhu, bila suhu sama entalpi tu sama lah. Okey. Untuk kompresor in, untuk kompres dua kompresor, jadi kita kali 2 saja. Sebab apa? Sebab sama je dia punya yang ini. Two stage kan. Pressure ratio dia sama. Dia sama. Dia punya tu kita hanya perlu kali 2 saja. Itu H2 tolak H1 kali dengan 2. H2 tolak H1. Jadi 1.1.2 3.4. Tapi sebab dia sama, jadi kita terus pakai 1 2 ni kita kali 2. Sebab apa? Ada dua kompresor. Dua kompresor. Jadi ni terdapat jawapan dia 208.24 kJ per kg. Untuk kerja turbine pun kita buat cara yang sama. Maknanya H6 dengan H7 je kita kali 2. H6 kali H7
kita kalikan dengan 2. Sebab apa? Sebab ada 2 turbine. Kita selesaikan, kita dapat nilai 685.28 kJ per kg. Jadi kerja bersih dia, apa kerja bersih? Hasil keluar tolak dengan kompres dengan hasil kerja yang dilakukan lah. Kerja keluar adalah pada turbine, kerja masuk dilakukan adalah daripada kompresor. Jadi 685.28 tolak 208.24 dapat nilai dia 477.04 kJ per kg. So untuk Q in. So Q in ni Q in ni ada, kita kena tengok Q in adalah Q primary plus dengan Q reheat. Q primary yang mana? Q primary ni adalah antara H6 dengan H4. H6 dengan H4. H6 dengan H4. So Q primary ni sebenarnya datang dari, kita tengok datangnya dari mana? H6 dengan H4. H6 dengan H4. Maknanya dia hasil daripada reheating campur dengan daripada combustion chamber. H6 tolak dengan H4. Kita dapat dua-dua ni, Q primary. Okey. Q primary H6 tolak H4. Q reheat pula yang mana? Q reheat yang adalah H8 tolak dengan H7 ini. So H8 tolak dengan H7. Q reheat. Ini je yang Q reheater. Datang dari heater ni. Okey, yang untuk turbine. Untuk turbine ni. Jadi kita selesaikan H6 tolak H4, kita dah ada nilai dia. Kita selesaikan, kita dapat jawapan adalah 1334.30 kJ per kg. Oleh itu, kita nak kira backward ratio. Backward ratio ni adalah formula untuk backward ratio. Work compressed in divided by work turbine out. Work compressed in adalah untuk kompresor apa? 208.24. Hasil kerja daripada turbine 685.28. Backward ratio adalah 0.304. Okay. Thermal efficiency pula adalah work net over Q in. Work net adalah kita dah kira tadi 47.04 divide by 1334.30. So dia punya cakap thermal efficiency adalah 0.358 sama ataupun 35.8%. Jadi sebenarnya bila kita compare dengan apa, bandingkan dengan yang kita dah peroleh kat contoh 9-5, multi-stage compression with intercooling and multi-stage improve the backward ratio. Maknanya sebelum ni backward ratio tinggi nilai dia 0.403. So kita dah kurangkan nilai dia, kita dapat 0.304. Okay. But thermal efficiency drops daripada 42.6 kepada 35.8. Oleh itu, apa maksud dia kat sini? Untuk intercooling dan reheating, kita tak recommend dia untuk gas turbine unless dia accompanied by regeneration. Maknanya kalau kita tak ambil kira ni, regeneration ni, sekarang ni kita tak ambil kira regeneration ni. Ni regeneration ni tak ada. Maknanya kalau sekadar intercooling dengan reheater saja, sebab ni tadi kita assume semua kan, sama kan. Ni total kita kira tadi kan. Kita tak ambil kira regenerate tu. Bila tak ambil kira regenerate, kita dapati dia punya thermal efficiency akan drop lah. Bila itu perlu run dengan regenerator. Jadi yang kedua, addition of ideal regenerator. Jadi yang B ni kita kena ambil kira guna ideal regenerator. Ideal regenerator maknanya tiada pressure drop. Effectiveness dia adalah 100%. Kan? Kita dah pergi tengok tadi apakah yang dimaksudkan dengan effectiveness. Effectiveness ni maksud dia effectiveness. Effectiveness of the regenerator maksud dia actual divided by maximum. Actual yang ini adalah actual. Okey, H5 mana H2. Maximum adalah kita assume dia sama suhu. Maknanya 4 ke 5 suhu dia 5 dash ni maknanya maksimum. 4 ni kita assume dia sampai sini dia tak ada losses. Jadi suhu tu sama je. Itu maksud dia. 4
ni sama dengan 5 dash. Tu 5 dash masuk dekat sini lah. So dia assume tak ada loss, tak ada heat loss. Tak ada heat loss, jadi totally semua boleh regenerate. Gunakan untuk panaskan daripada kompresor. Oleh itu, okay, network output power ratio, okay. However, heat input okay, ideal regenerator compressor is heated to the turbine exit temperature before it enters the combustion chamber. Jadi under air standard assumption H5 sama H7 sama dengan H9. So maknanya H5 sama dengan H7 sama dengan H9. Ni. Maknanya H5 sama dengan H7 sama dengan H9. Maknanya T ni suhu ni sama. Dia 100%. Dia 100%. Kalau tak, dia akan lagi rendah. Kenapa dia lagi rendah? Sebab kalau kita tengok kat sini, kan, kat sini, kita assume dia akan, suhu dia sama, ada losses. Tapi bila keadaan sebenar, jadi kat sini, 5 ni dia akan ada losses. Dia lebih rendah. Tapi bila kita assume dia tak ada losses, jadi sama lah. Itu maksud dia. Oleh itu, H5 sama dengan H7 sama dengan H9. So, heat input and thermal efficiency are, okay, untuk heat input adalah Q primary plus dengan Q reheat. So, Q primary adalah H6 tolak H5. H6 point ni tolak dengan H5. Ini Q primary. Okay. Q primary maknanya memang datang dari combustion chamber. Maknanya ini Q6, Q5 ni memang datang dari combustion chamber. Yang tadi, part A tadi kita buat H6 tolak H4. Okay. So yang ini kita buat daripada combustion chamber. Sebab apa? Sebab ada heat input kat sini. Tu H6 tolak dengan H5. Okay. Plus dengan H8 tolak dengan H7. So mana H8? So H8 tolak dengan H7 plus dengan reheating ni. Okay, reheating ni. H8 tolak dengan H7. Itu adalah dia punya Q-in. Q-in ke memory. Okay. Jadi kita gantikan dengan, kita masukkan nilai H tu, kita dapat nilai 685.28. So thermal efficiency dia adalah work net. So work net kerja bersih tu sama, cuma Q-in tadi dah berubah. So Q-in sebelum ni adalah berapa? Q-in sebelum ni adalah 1334. Sebab H6 tolak H4, H8 tolak H7. 1334. Jadi kosong. Yang ni Q-in adalah 685. So 685. Jadi thermal efficiency dia adalah telah meningkat. So sebab apa yang dibekalkan sebenarnya 685 sahaja kilojoule per kg berbanding dengan sebelum ni. Maknanya kalau kita guna tanpa regenerator, kita paksa panaskan hingga 1334. 30 kilojoule per kg. Tapi bila kita guna regenerator, kita hanya perlu panaskan bekalkan haba Q-in 685.28 kilojoule per kg je. Maknanya kecekapan dia dah meningkat. Sebab Q-in ni, kecekapan ni dia dah meningkat. Work net over Q-in. So 69.6%. Jadi thermal efficiency ni kita dapati dia meningkat hampir 2 kali ganda. Tengok ni. Daripada 35% pada hampir 70. So almost double as a result of regeneration compared to the no regeneration. Okay, jadi hampir 2 kali ganda. So overall effect of two stage with the cooling, reheating and regeneration on thermal efficiency is increase of 63%. Okay, jadi ini adalah, jadi dia menghampiri apa dipanggil sebagai Erikson cycle. Ini Erikson cycle lah. Tapi untuk topik ni kita hanya belajar case turbine je, kita tak masuk sampai Erikson cycle lah. Kemudian second stage increase the thermal efficiency from 42.6 to 69.6%. Maknanya ada increase 27%. Jadi ini significant dan yang berbaloi itu kita spend extra cost with the second stage. Jadi tapi sebenarnya kalau kita tambah stage,
dia hanya boleh tingkatkan efisiensi dalam additional 7.3% je at most. Usually cannot be justified. Maknanya kalau kita nak tingkatkan lagi, biasa dah tak boleh lah. Biasa paling kuat pun dah 7.3% sahaja. So itu saja untuk petang ni. Itu saja. Sila